tiga surah tu kalau tak silap. Oh ni kira baru antara yang pertama lah. Ni yang pertama. Nak tengok lah. Baca. Lah baca ni. Wah. Ada juga ni, tapi yang sekejap mana rasa macam sebari tu sekejap rasa macam ada juga. Kat mana? Sekejap macam ada. Oh ni Syed Hossein Nasr ni. Betul kan? Yang Syed Hossein Nasr punya. Ni sama lah. Ni yang lama punya. Sama kan? Cuma mungkin yang tu edisi baru kot. Ni lama juga. Ni DBP. Tu DBP juga Ni DBP 93. Tahun 93. DBP 93. Yang ni yang ni 2000. Ini 2010. Edisi kedua cetakan pertama 2010. So yang ni lagi baru lah. Lagi baru sikit. Tapi nampak macam yang ni lama Dia style apa? Cover lama kan. Style macam ni lah. Cover kan. Dah banyak dah baca. Sampai mana? Baca sikit baru intro baru. Dulu dah baca tapi baca balik lah. Sebab hari tu Dr. Alino ada buat apa? Presentation ni kan. Okay. So baca balik lah. Dia represent buku ni ke apa? Geng-geng dia lah. Misbah tu tak silap. Misbah tu dia present lah pasal ni. Mula Sadra kan. Mula Sadra. Kita baca awal tu tak faham. Baca masa muda tu kan. Umur masa. Satu lagi yang ni. Ni bukan Mula Sadra, ni Misbah Yazdi. Misbah Misbah. Okay, macam tak ada orang ni. Berapa dah ni? 20. Okay, macam mana kita nak mula ke? Boleh lah. Kita lepas geram lah. Boleh dapat 2 seorang pun tak apa dah. Dapat 2-3 sajak seorang okey dah. Okey dah tu. Okey, jadi kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya record Okey. Alhamdulillah hari ni kita dapat jumpa lah dalam sesi malam baca sajak yang kali yang pertama lah Yang pertama, lepas ni boleh buat lagi. Saya rasa sebab kita scene untuk baca sajak ni sebenarnya kurang lah dalam masyarakat kita kan. Kalau Indonesia tu macam dah jadi budaya dah kan, kalau kita tengok. Sebab saya sangat sebab tu saya sangat terpengaruh dengan Indonesia punya scene sastra dan juga puisi sebab dia macam hidup lah dan sastra ni ataupun puisi ni boleh dapat pentas yang agak besar dalam scene di Indonesia kan. Jadi sebab tu kita cuba untuk hidupkanlah ya. Memang sebelum ni ada banyak juga seperti Malam Puisi Riung tapi dia bukan stage yang agak besar kan. Jadi kita punya scene kita lebih elitis kot. Scene kita lebih elitis. Dia tidak macam mana kita nak yang organik lah macam kita. Ya kan. Dia oleh masyarakat biasa kan. Kalau macam kita pergi, macam saya pun dapat pergilah kadang-kadang ide pun ada buat juga kan malam puisi.
Tapi itulah, dia bukan semua orang boleh reach dapat tu kan. Okay. Baik, jadi hari ni malam baca sajak Sajak tu puisi sebenarnya. Sajak tu puisi dah kot. Sajak tu dalam baca puisi. Baca sajak dah kot. Kan. Puisi moden lah, sajak ni puisi moden. Kan, puisi moden kan. Kita lebih kepada puisi moden Jadi tanpa membuang masa, saya jemput lah saudara Najmuddin Yusof. Boleh yang pertama saya ni Boleh. Set the tone kan. Kita baca je, bukan deklamasi sangat kan. Dia baca deklamasi lain. Kita baca So sajak pertama saya nak baca malam ni ialah sebab tema dia sajak-sajak kebobrokan kuasa kan. Kita pun tahu kita baru habis sesi sidang parlimen yang bukan sidang seolah-olah nak mematikan terus suara oposisi lah, suara pembangkang. Sebabnya tak confident lah tu. Kita tahulah dia tak ada numbers dan sebagainya. So saya akan baca satu sajak daripada Rendra, hak oposisi. Aku bilang tidak. Aku bilang ya, menurut nuraniku. Kamu tidak bisa mengganti nuraniku dengan peraturan. Adalah tugasmu untuk membuktikan bahawa kebijaksanaanmu pantas mendapat dukungan. Tapi dukungan tidak bisa kamu paksakan. Adalah tugasmu untuk menyusun peraturan yang sesuai dengan nurani kami. Kamu wajib memasang telinga selalu untuk mendengar nurani kami. Sebab itu, kamu membutuhkan oposisi. Oposisi adalah jendela bagi kamu. Oposisi adalah jendela bagi kami. Tanpa oposisi, sumpek. Tanpa oposisi, kamu akan terasing dari kami. Tanpa oposisi, akan kamu dapati gambaran palsu tentang dirimu. Tanpa oposisi, kamu akan sepi dan onani. Jan, terima kasih untuk yang... Terima kasih. Jadi sajak yang pertama tadi oposisi hak oposisi oposisi daripada WS Rendra lah. Dan memang sajak Rendra ni memang banyak sajak-sajak yang menepati tema kita malam ni lah. Dia sedap baca. Ya. Terima kasih. Betul lah tu, bila hak itu tidak diberikan sebab perkataan parlimen tu daripada perkataan parler. Parler tu maksudnya dalam bahasa Perancis bercakap kan. Tapi bila di parlimen tak boleh bercakap, kena tukar perkataan lain tu Jadi nak tukar apa kena cari perkataan Perancis untuk nyap-nyap Baik, okay. Jadi Okey, terima kasih juga daripada Kiai Mustafa Bisri ataupun kita kenali sebagai Gusmus lah sajak-sajak Gusmus ni bagi saya dia tak terlalu keras, tapi dia berbentuk satira yang kita akan mentertawakan nasib kita lah bila baca tu. Macam kesian sangat kan Baik, jadi tajuk dia adalah Di Negeri Amplop Amplop ni maksudnya envelope lah kalau macam kita sebut duit kopi kan, rasuah lah tu maksudnya. Tapi di Indonesia dipanggil amplop lah Baik, jadi saya mulakan Di negeri amplop Aladin menyembunyikan lampu wasiatnya. Malu Samson tersipu-sipu. Rambut keramatnya ditutupi topi rapi-rapi. David Copperfield dan Houdini
bersembunyi rendah diri. Entah andai kata Nabi Musa bersedia datang membawa tongkatnya. Amplop di negeri amplop mengatur dengan teratur. Hal yang tak teratur menjadi teratur. Hal yang teratur menjadi tak teratur. Memutuskan putusan yang tak putus. Membatalkan putusan yang sudah putus. Amplop menguasai penguasa dan mengendalikan orang-orang biasa. Amplop membeberkan dan menyembunyikan, mencairkan dan membekukan, mengganjal dan melicinkan. Orang bicara bisa bisu, orang mendengar bisa tuli, orang alim bisa nafsu, orang sakti bisa mati. Di negeri amplop mengamplopi apa saja dan siapa. Jadi sekianlah tipu saja di amplop. Sebenarnya dia nak cerita bahawa dengan duit ni cash is king lah. Semua benda boleh beli, even orang dan sebagainya. Dan ni kenalah dengan sekarang ni dengan kita dah ada 73 menteri dengan kepala-kepala GLC-nya dan sebagainya kan. Yalah, jadi so memang membeli kursi. Tapi dengan sebegitu pun masih belum cukup kursi dan masih belum ada keyakinan untuk menjadikan parlimen itu parlimen parlimen tu parlimen yang strong lah Kalau kita tengok numbers pun ada yang juga diletakkan di bebas tapi sebenarnya dia kata dia pembangkang kan. Betul. Masih hujat Okey. Jadi seterusnya yang kita mungkin dalam 3 lah sebab sangat lambat. Okey. Jadi yang pusingan kali ni saya serahkan kembali kepada saudara Najimuddin lah untuk bacakan puisi yang kedua. Saya baca sajak sendirilah kali ni. Ya, itu dia. Sajak ini saya tulis tahun 2016 dan belum tersiar dalam mana-mana buku lah. Buku saya sajak gelap ni yang terakhir. Saya pun tak tahu nak buat buku lagi ke tak. Ini nak kata menepati tema pun mungkin tak sangat, tapi dia lebih kepada mempersoalkan para penyair lah yang mungkin terlalu tak apa, saya baca dan nanti mungkin kita boleh ambil interpretasi sendirilah. Okey. Tajuk dia agak panjang. Ucapan yang kusiapkan untuk sidang penyair yang sedang berlangsung di kepala aku. Okey. Aku mahu bermula dengan menyebut tentang hampa yang mengisi segala ruang seluruh jagat, dan kita pun menyedutnya pada setiap hela nafas sampai legam ruang sidang ini. Gelap. Kamu penyair masih lagi memuja langit malam dan bintang sampai tidak lagi mahu keluar dari sembunyi. Takutkan kalian yang sedang mengintai untuk memetik dan menyulam bintang-bintang ke dalam sajak-sajak. Dan aku pun tertanya, mungkin hujan tak mahu lagi turun sesudah selesa menjadi kering dan menempel dalam buku-buku sajak bestseller. Mustahil. Mustahil kita hanya terpecah dua. Satu yang terpenjara dalam romantisme bulan bintang dan satu lagi dalam utopia idealisme atas awan. Oh, kita terpenjara dalam sajak-sajak. Kita seolah-olah hanya mahu berlawan dengan mambang-mambang yang mengacung keris kayu. Oh, kita tak tahu malu.
Oh, lepaskanlah hujan kembali ke awan. Oh, lepaskanlah bintang biar berkelipan malam ini. Oh, lepaskanlah diri biar mimpi kita adalah mimpi-mimpi basah dan keris biar bersepuh emas. Oh, lepaskanlah diri biar kita berani mengawan dan melawan malam ini. Malam ini, ya malam ini, lepaskanlah segala. Sekian. So, saya tak tahulah Azhari dapat ke tak apa yang saya cuba sampaikan. Sama ada kena atau tak kena dengan tema kita malam ni. Itu saja saya yang dia seperti satu teguran kepada penulis-penulis lah, apa penyajak supaya lebih berani dan lebih transparent lah kot ya. Lebih kurang lah yang tu dapat orang kata selepas ditulis sajak itu sudah milik pembaca lah untuk interpret macam mana kan. Tapi tak salah untuk saya terangkan apa background kenapa saya menulis sajak itulah. So bagi saya kekecewaan kepada penyajak yang lebih yang terperangkap dalam romantisme, cinta-cintun dan sebagainya lah. So sajak ini bukan sekadar itulah. Sajak juga satu senjata untuk melawan dan sebagainya. Jadi kita kena bangunlah. Lepaskanlah balik keluarlah daripada belenggu romantis sebagainya tu dan manfaatkan sepenuhnya sajak dan sastra lah. Itu lebih kurang. Itu juga. Sebab sebelum ni pun hari tu ada sesi dengan Faisal Tirani kan hari tu tentang narasi gender lah kan. Walaupun dalam narasi gender tapi dia banyak sebut tentang sastra ni, dia adalah satu senjata lah, macam yang Najmuddin cakap tadi tu, yang kalau kita guna untuk benda-benda yang tak berapa yalah cinta-cintaan tu kan, macam novel lah panjang-panjang beratus-ratus muka surat, tapi dia tak ada dia tak cukup orang kata dia tak memberikan satu nilai tambah kepada kita lah ya kan. Terima kasih. Jadi saja yang seterusnya saya akan baca daripada buku saudara Najmuddin jugalah, buku ni Sri Sulakata. Buku ni dapat hadiah. Daripada saya ke? Ya. Tahun 2015. Dekat mana? Dekat Temu Santai. Temu Santai. Oh ya di Bangi. So, kalau orang bagi hadiah saya ingat. Ya betul. Di Bangi. Okay. Di Bangi kan. Itu pertama kali jugalah jumpa kan. Ya betul. Baik, jadi sajak yang saya akan baca adalah 9 mata di zaman kita. Ni sajak yang saya rasa kena dengan kebobrokan kuasa dan kegilaan kuasa tu ya. Baik, 9 sajak di zaman kita. 9 mata di zaman kita. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan di kalangan rakyat Umar orang yang membetulkannya dengan mata pedang. Di zaman kita, mata pedang tumpul, mata pena patah, mata hati mati, mata akal gila, mata-mata meraja, mata kuasa galak, mata rakyat hampa, mata agama buta, mata wang muflis. Di zaman kita tiada Al-Qatab, dipenuhi Fir'aun, dikelilingi Korun. NY Puncak Jalil 11 Januari 2014. Jadi bagi saya sajak ni sebenarnya sangat dalam lah untuk kita, sebab disebut tadi di kalangan rakyat Umar orang yang membetulkannya dengan mata pedang tu.
dah jarang lah ya. Maksudnya bukanlah rakyat biasa tapi orang-orang yang ada kuasa lah untuk membetulkan tu orang yang ada jawatan, maksudnya yang dekat dengan pemerintah tapi mereka lebih memilih untuk senyap sebab tu kononnya bos mereka juga sebagainya itu yang memberikan mereka jawatan dan juga habuan dan Sajak ni dia melawan politik of patronage lah patronage ni maksudnya bagi-bagi jawatan, maksudnya biar sampai rakyat ataupun pegawai-pegawai ni terus meminta habuan daripada pemerintah okey, jadi bagi saya memang kena lah dengan zaman sekarang dan even in fact dah lama dah pun perkara ni berlaku sejak berzaman-zaman dulu. Kita nak ada pemerintah sudi untuk dengar lah bukan dia bayar pula orang di yang menegur dia tu sekarang ni dah terbalik dah kan. Baik, jadi tu saja untuk yang kedua. Okey, untuk round yang ketiga kita kembalikan kepada Najmuddin lah untuk tiga dan tiga je. Tiga. Okey. Terima kasih Azhari. Terharu saya sebab sajak saya dibaca dan yalah kita terharu bila orang appreciate apa yang karya kita kan. Masa kita tulis tu kita sebenarnya jadi penulis ni sebenarnya bukan senang kita tidak pasti sama ada apa yang kita tulis tu akan sedap ke tak sedap ke, orang akan appreciate ke, orang akan kritik ke. Saya rasa sampai bila-bila pun kita tak akan pernah yakin bahawa apa yang kita tulis tu memang terbaik lah. Cuma kita tak boleh berhenti menulis lah sebenarnya. Baik, saya nak tutup. Tadi saya buka dengan sajak Rendra, saya akan tutup dengan sajak Rendra juga. Macam sandwich lah, sandwich sajak saya. Doa orang lapar. Doa orang lapar. Doa orang lapar Ya. Kelaparan adalah burung gagak yang licik dan hitam. Jutaan burung-burung gagak bagai awan yang hitam. Oh Allah, burung gagak menakutkan. Dan kelaparan adalah burung gagak selalu menakutkan. Kelaparan adalah pemberontakan, adalah penggerak gaib dari pisau-pisau pembunuhan yang diayunkan oleh tangan-tangan orang miskin. Kelaparan adalah batu-batu karang di bawah wajah laut yang tidur. Adalah mata air penipuan, adalah pengkhianat kehormatan. Seorang pemuda yang gagah akan menangis tersedu melihat bagaimana tangannya sendiri meletakkan kehormatannya di tanah kerana kelaparan. Kelaparan adalah iblis. Kelaparan adalah iblis yang menawarkan kediktatoran. Oh Allah, kelaparan adalah tangan-tangan hitam yang memasukkan segenggam tawas ke dalam perut para miskin. Oh Allah, kami berlutut, mata kami adalah matamu, ini juga mulutmu, ini juga hatimu, dan ini juga perutmu. Perutmu lapar ya Allah, perutmu menggenggam tawas dan pecahan-pecahan gelas kaca ya Allah. Betapa indahnya sepiring nasi panas, semangkuk sup dan segelas kopi hitam. Oh Allah, kelaparan adalah burung gagak. Jutaan burung gagak bagai awan yang hitam menghalang pandangku ke syurgamu. So, saya suka sajak ni sebab dia menceritakan tentang kelaparan, bahawa kelaparan ini sesuatu yang menakutkan, yang boleh menyebabkan orang melakukan apa saja. Orang memberontak pun sebab lapar, orang buat kejahatan pun sebab lapar. Jadi pemberontakan pun boleh terhasil kerana lapar. So ini saya rasa sesuatu yang kalau sebagai pemerintah kena ingatlah, maknanya salah satu tanggungjawab pemerintah itu ialah
sebab lapar ni, makan ni hak asasi kan. So kita kena jagalah kebajikan rakyat kita dan sebagainya. Jangan sampai berlaku kejahatan, jenayah juga boleh berlaku kerana lapar, dan orang-orang akan memberontak melawan kerajaan pun kerana lapar. Lapar boleh buat apa saja. Manusia yang terdesak boleh buat apa saja. So saya setujulah malam ni 3 sajak saya baca. Terima kasih kepada saudaranya Najmuddin. Saya nak bawa puisi Negeri Haha Hihi tapi panjang sangat. Tadi siapa tu? Saya akan baca ya. Negeri Haha Hihi tu siapa? Siapa tulis? Negeri Haha Hihi Gusmus. Oh, Gusmus juga lah. Okay. Tapi saja dia agak panjang sikit. Okey, Negeri Haha Hihi oleh Gusmus ataupun Mustafa Bisri. Baik, jadi kita mula. Bukan kerana banyaknya grup lawak maka negeriku selalu kocak. Selalu bergerak lah tu kira ada orang bising-bising lah Justru grup-grup lawak hanya mengganggu dan banyak yang bikin muak. Negeriku lucu dan para pemimpinnya suka mengocok perut. Banyak yang terus pamer kebodohan dengan keangkuhan yang menggelikan. Banyak yang terus pamer keberanian dengan kebodohan yang mengharukan. Banyak yang terus pamer kekerdilan dengan teriakan yang memilukan. Banyak yang terus pamer kepengecutan dengan lagak yang memuakkan. Ha. Penegak keadilan jalannya miring. Penuntut keadilan kepalanya pusing. Hakim main mata dengan maling. Curi Wakil rakyat baunya pusing. Hihi. Kalian jual janji-janji untuk menebus kepentingan sendiri. Kalian hafal pepatah petitih untuk mengelabui mereka yang tertindih. Pepatah petitih. Haha. Anjing menggonggong, kafilah berlalu. Sambil menggonggong, kalian terus berlalu. Haha, hihi. Ada udang di balik batu. Otaknya udang, kepalanya batu. Haha, hihi. Sekali dayung, 2 pulau terlampau. Sekali untung, 2 pulau terbeli. Haha, hihi. Gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Kalian mati meninggalkan hutang. Haha, hihi. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Lebih baik yuk hujanan caci dan maki. Haha, hihi. Baik, jadi sajak ni dia dalam bahasa Indonesia, jadi ada istilah kami nak cakap mana ni maksudnya dia dah ada skrip yang disediakan dan dia jual janji-janji lah dan dia kata hakim main mata dengan maling tu sedap lah. Ni AG baru AG baru dah lepaskan Riza Aziz kan. Dengan itu baru down payment tu. Belum dia lepaskan yang besar-besar lagi. Dia nak
Dia nak test market tu rakyat macam mana kan. Senyap tak senyap. Itu kepala penyamun tu dah buat kenduri kesyukuran. Kepala penyamun buat kenduri kesyukuran. Ulama-ulama pun mengabsahkan tindakan mereka kan. Iyalah. Bila telah bersama, tak senyap tak kata apa kan. Senyap tak kata apa maknanya mengiyakan lah. Puas hati lah semua. Macam tadi lah dia kata ulama bisa nafsu kan. Senyap je kan. Itulah apa. Bila kita baca sajak ni memang kita rasa gejolak jiwa tu kan. Sebab tu perlunya sajak-sajak yang mengajak supaya berfikir tentang keadilan dan juga kita bukan nak sebut tentang kepartian, tapi dia lebih kepada governance lah kan. Kalau tak orang kata kita partisan sangat kan. Itulah ya. Saya rasa memang politik baru kena keluar daripada kerangka kepartian sangat. Parti perlu ada sebab kita sistem demokrasi kita perlukan parti politik, tapi orang awam perlu berhenti berbicara tentang parti politik sangat, tapi lebih kepada good governance dan accountability dan sebagainya. Tak kira siapa. Kalau kita boleh ke arah tu, insya-Allah kita berada di on the right track lah. Kalau tak, macam sekarang ni macam kita dah jauh lagi lah rasanya. Dengan kita tengoklah 2 tahun semasa PH memerintah kan, dengan isu-isu perkaumannya dan sebagainya, itu tak membawa kita ke depan sebenarnya. Dia agak disayangkan lah kan. Dengan perkembangan sekarang ni tu memang tidak menggalakkan lah. Baik, jadi itulah antara sajak yang saya nak bacakan lah. Hari ni dapat 3 je. Apa, kita boleh buat next time. Kita dapatkan orang lain lagi. Kalau ramai nanti nak letak kat mana ni? YouTube ke apa? Saya letak dalam YouTube lah. Okay. Alright. Saya share link. Okay. Jadi terima kasih kepada Abang Najimuddin kerana sudi lah. Terima kasih Azhari. Kita boleh jumpa lagi. Sesi ni. Saya pun kadang-kadang dalam YouTube pun baca juga, tapi seorang je lah kan. Bila ada interaksi tu dia agak live sikit kan, agak happening sikit. Boleh. Kita boleh jadikan ni sebagai program berkala lah. 2 minggu sekali ke, sebulan sekali ke. Sekali ke kan. Tukar-tukar tema lah kan. Ya, betul. Tema yang serius lah, bukan tema cinta-cinta. Ya. Baik, jadi terima kasih kepada Abang Najimuddin. Saya lagi tahun ni tak balik kampung tak adalah. Beraya kat sini lah. Betul lah, sama lah. Tak dapat balik Kelantan kan. Tapi tak apa, kita insya-Allah tahun depan kita cuba balik banyak kali sikit kan. InsyaAllah. Top up. Baik, jadi terima kasih. Saya ucapkan selamat tinggal. Bye. Selamat malam. Assalamualaikum. Selamat malam. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.